Yes! Yes! Besar ni, ini yang besar juga. Kau bagi sakit bungkus sesam ini. Kawan tak? Ada kawan, ada kawan, ada kawan. Kena. Mau pergi belakang sudah, pusing belakang. Ini mata memang kuat mah. Oi, oi, ini macam tadi pun dia lah. Tak payah gambar lah. Saya ini macam rekod sikit. Okay. Yes! Yes! Yes, ini kali lah. Okay, okay, tidak ketat sangat. Kopia, kopia, hitam. Ada kawan tak? Ada kawan, ada kawan, ada kawan, ada kawan, ada kawan. Kena. Hey, satu lagi. Oh, mau pergi belakang sudah, pusing belakang. Hey, passing, passing. Oh, mau ke? Mau ke lato lah. Mau ke lato, mau ke lato.
Ketok kepala dia. Nah, kasih ketok. Dia okay, meh. Dia kasih ketok. Kasih ketok. Dia meh mata memang kuat, meh. Kong ni kau juga macam apa? Oh, kau lulang lulang ah. Kasih ketuk dulu, mau gambar. Ketuk dia kasih pening. Ketam ah, dia menghantam ketam tadi. Eh, ya cek tan kau dek. Okay. Oi. Saya ngomong mau nhìn đâu rồi, chịu đàn xanh mù khôi. Mù khôi kìa, hả xin. Hả xin cái video mù nhìn đâu, bác ngồi đi đổi dấu là. Ngồi kén có đổi dấu là. Thấy không? Kén, hả xin cái mù mù cầm đâu. Tôi lê, tôi thiểu. Hả xin cái lệnh nói thiểu đó không sao hả cả. Mù, mù, nhưng cái mù sậy thôi thì nhằm à, thôi ông thử á. Ông thử á thầy á, dạ hữu dùng gì chảo kìa. À, lắp cho thầy cũng không kìa. Thế kìa, hữu xương.抽環滿中啊。都發哦,我們這邊也有。應該買高魚個抽飯的不,打個積木拿人哦。嗯,中。 Pandai pusing meo. Apa ikan? Nongkoi ya? Tadi pun ini macam. Oh, sudah nampak. Woi! Woi, ini macam tadi pun dia lah. Oh, sudah mau koyak, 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 koyak. Okey. Tak apa, sikit lagi. Jangan kuat sangat, nanti dia koyak semua badan dia. Ah! Kamu ingat tau sini tu ada koi lah. Oh. Tak payah gambar lah. Saya ni macam rekod sikit. Okey. Boleh terus buka.
Ini macam tadi pun terjadi lah. Kamu, kau sini tuh ya, kuih, kalau saya.